Shalom semua, selamat datang ke dalam kebaktian secara atas talian pada minggu ini. Saya mahu mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Gawai dan Keamatan kepada setiap kita yang merayakan. Saya doakan agar kita semua sentiasa dilindungi serta damai sejahtera di dalam hadirat Tuhan. Minggu ini, siri khotbah kita diberi tema Memperkasakan. Sebagai ibu bapa semula jadi atau gembala rohani, kita mahu belajar bagaimana untuk memperkasakan anak-anak kita untuk menjalani kehidupan mereka sebagai pengikut Kristus. Dalam erti kata lain, kita mahukan anak-anak kita supaya lebih yakin dan mampu untuk membuat kepilihan mereka sendiri untuk mengikut Yesus Kristus sebagai Tuhan mereka. Mari kita belajar bagaimana untuk memperkasakan anak-anak dan jemaat Tuhan bersama. Sebelum kita memasuki sesi pujian sembah, di sini saya ada beberapa pengumuman. Yang pertama, marilah kita memberi untuk kerajaan Tuhan dengan hati yang girang dan penuh kesyukuran. Anda boleh menyumbang melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay atau Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Kesempatan untuk memberi merupakan berkat dan sebagai tanda kita terus berserah kepada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan Tuhan memberkati kalian semua dengan penuh berkelimpahan. Yang kedua, bersempena perayaan Hari Gawai, tiada kebaktian secara fizikal di gereja pada minggu hadapan, iaitu pada 5 Jun. Walau bagaimanapun, kebaktian secara atas talian melalui laman Facebook dan secara langsung di saluran YouTube tetap akan berlangsung seperti biasa pada jam 10.30 pagi. Sekian sahaja pengumuman kita untuk minggu ini. Sekali lagi, pihak gereja mengucapkan Selamat Hari Gawai, Gayu Guru Gerai Nyamai, Lantang Senang Nguan Menua. Tuhan berkat ke kita semua. Amen. Segala kemuliaan hanya bagi Tuhan kita Yesus Kristus. Amen. Dan di sini kami ingin mengucapkan selamat pagi dan juga selamat menyambut Hari Gawai bagi setiap yang menyambutnya. Tidak kira sama ada kamu balik kampung ataupun tidak, marilah kita sama-sama sertakan Yesus di dalam perayaan Gawai kita semua. Amen. So, mari pada saat pagi ini kita mengangkatkan pujian. Segala kebesaran, segala hormat hanya bagi Yesus Kristus Tuhan kita. Haleluya. Amen. Yes Lord. Tuhan, kami memuji kebesaran Engkau. Kau sangat baik. Dan kita katakan Dia mati bagi kita. Dia mati bagiku. Dia bangkit bagiku. Ya Tuhan, Allah penyelamatku. Kuasa mengalahkan
Tuhan, Kau sangat baik. Sangat-sangat baik dalam kehidupan kami, Tuhan. Dan pada saat kami merayakan Hari Gawai ini bersama dengan keluarga kami, Tuhan, kami berdoa agar perayaan ini, Bapa Tuhan, kami akan terus memuliakan Engkau. Karena Engkau sangat baik, sangat-sangat baik, Tuhan, dalam kehidupan kami. Tanpa Engkau, siapa lagi kami? Segala pujian, hormat kami hanya bagi Engkau. Kau sungguh baik, Kau sangat baik. Katakan, Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Katakan, Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Katakan, Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Dia sungguh baik, Dia sangat baik. Yesus, Dia baik bagiku. Yesus, Dia baik bagiku. Yesus, Dia baik bagiku. Terima kasih, Tuhan. Kami hidup sampai ke saat ini karena anugerah-Mu, Bapa. Dan kami ada pada saat ini, Tuhan, karena berkat kemurahan-Mu, Bapa. Dan Tuhan, pada saat ini kami mau terus menyanyikan pujian hanya bagi Engkau. Karena Engkau layak di atas segalanya, layak dipuji, layak disembah. Jesus, Kau hiasi, Kau hiasi kehidupanku dengan murah-Mu. Dan Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Katakan, aku ada saat ini. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus.
Kami ada pada saat ini karena kebaikan Engkau. Terima kasih Bapa Tuhan atas setiap berkat anugerah-Mu. Tidak cukup untuk mulut kami ungkapkan akan setiap puja syukur kami Bapa. Terima kasih atas setiap kebaikan Engkau yang tidak terhingga, yang telah Kau curahkan kepada setiap pribadi kami Tuhan. Dan Tuhan, kami mau terus Bapa Tuhan mengangkatkan puja syukur kami hanya bagi Engkau, karena Engkau yang layak untuk menerima segala pujian hormat kami, yang layak untuk Bapa Tuhan menerima setiap penyembahan kami Tuhan. Dan Tuhan, pada saat ini kami agungkan Engkau. Agungkan Engkau lebih daripada segalanya Bapa. Terima kasih Bapa. Segala pujian hormat hanya bagi Engkau. Dan kami angkatkan Tuhan terus katakan Engkau Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Halo, shalom brothers and sisters. Selamat Hari Gawai dari kami dua. Halo, shalom, selamat gawai. We are so excited to be with all of you, dan kami berdoa agar saudara, akak, saudara-saudari dapat bertemu dengan keluarga kamu di kampung ataupun rumah panjang masing-masing. Have a wonderful time, and that this will be a very special gawai selepas 2 tahun tidak bertemu, ya. Amen. So, kami juga berharap bahwa kita akan membawa kasih Tuhan Yesus kepada keluarga kita, kepada masyarakat kita, dan kami berdoa agar kita dapat membawa Injil Tuhan Yesus kepada semua, ya. I believe that the vision of Jesus Christ is still to win souls, make disciples, and plant churches. And so kami berdoa kita akan membuat satu advancement di dalam kerajaan Tuhan, ya, membawa visinya kepada dunia ini. So, Amen. Kami juga percaya bahwa kamu semua anak-anak ataupun kamu sebagai orang dewasa juga dapat menjadi impact yang sangat besar dalam keluarga kamu, dan sangat kamu akan membawa berkat Tuhan kepada semua orang yang kamu akan jumpa, sama ada keluarga kamu ataupun kawan-kawan ataupun orang yang lama kamu tidak jumpa pada masa gawai ini. So dengan itu, one more time kami ucap selamat Hari Gawai. God bless you and take care. Bye bye. Bye bye. Saudara-saudari yang dikasihi, kami mewakili Kepemimpinan Hope Sparrow Kuching mengucapkan selamat menyambut Hari Gawai dan keamatan kepada semua. Syukur kepada Tuhan, tahun ini akhirnya kita melewati masa pandemik COVID-19, dan setelah 2 tahun ini setiap saudara-saudari yang berbangsa Dayak dapat berkumpul, bersekutu dan merayakan gawai dan keamatan bersama keluarga dan saudara mara di kampung dan di rumah panjang. Masa 2 tahun yang kita lalui sebenarnya masa Tuhan mempersiapkan kita, di mana kita membangun iman kita, beristirahat dan kembali kepada asas firman Tuhan. Dan tahun ini memberi kita permulaan baru dan masa bagi kita mulai bergerak bersama dengan Tuhan. Perayaan gawai dan keamatan adalah perayaan setelah penuaian, dan petani akan bermula mengusahakan tanah dari penyemaian benih, menyirami, memberi pajak, dan menunggu masa penuaian untuk tahun yang akan datang. Begitu juga dengan ladang Tuhan. Kami percaya inilah masa penyemaian benih ke dalam jiwa-jiwa bagi Tuhan. Karena itu,
bersamaan kalian balik kampung dan rumah panjang, saya mau menelitikan firman Tuhan ini dari buku Filipi 4:8. Jadi akhirnya saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Amin. Ya, penyemayan firman Tuhan kepada jiwa-jiwa bermula dengan membawa harapan Tuhan kepada mereka yang ada di dalam hidup kita, ibu bapa, adik-beradik, dan kawan-kawan kita. Saya percaya Tuhan inginkan harapan bermula daripada kehidupan kita. Oleh itu, pembaharuan ini bermula dalam pemikiran kita. Mulai hari ini, mari kita memikir benda-benda yang positif seperti kebenaran, kebaikan, kebajikan, kekudusan, benda yang manis dan sedap didengar. Apabila kita menjadi positif, kita dapat mempengaruhi situasi di sekeliling kita dan juga mereka yang berdekatan dengan kita. Amin. Karena itu saudara-saudari, pergilah dan merayakan gawai dan keamatan dengan pikiran positif. Kongsikan hal-hal yang baik kepada keluarga dan saudara mara kalian. Bawalah hadirat Tuhan bersama dengan kalian dan jadilah terang dimanapun Tuhan meletakkan kalian. Sekali lagi, kami mengucapkan gaya guru gerai nyaman, lantang senang, wan menuai. Selamat pagi semua, selamat hari gawai dan selamat hari keamatan yang akan datang nanti. Jadi, terima kasih kerana telah mengikuti kebaktian online kita pada pagi ini. Penyertaan anda semua tidak pernah sia-sia apabila kita mendekat pada Tuhan melalui firman-Nya. Pada minggu lepas kita telah mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh Brother Adlan pada siri kobahan yang keluarga yang teguh daripada rujukan Efesus 5 ayat 21 hingga 33. Terdapat perkara yang diajar pada minggu lepas, iaitu menghormati adalah kunci keluarga yang teguh. Okay. Minggu ini kita akan meneruskan siri kobahan keluarga yang teguh bertajuk pemerkasaan daripada rujukan Efesus 6 ayat 1 hingga 4. Okay, mari kita sama membaca daripada Efesus 6 ayat 1 hingga 4. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, kerana haruslah demikian. Hormatilah ayahmu dan ibumu. Ini adalah satu perintah yang penting, seperti yang nyata dari janji ini, supaya kamu berbahagia dan panjang umurmu di bumi. Dan kamu, bapa-bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Okay, mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur Bapa kerana kami dapat kembali bertemu dalam kebaktian online ini. Kami berdoa supaya Engkau mempersiapkan hati kami, jiwa roh kami Bapa, dalam kami menerima firman Engkau Tuhan. Kami dapat pengertian yang mendalam terhadap tajuk pemerkasaan ini Bapa. Kami berdoa supaya Roh Kudus Engkau campur tangan Tuhan di dalam pemikiran, dalam hati, dalam kehidupan kami Bapa, supaya kami dapat bertindak dan dapat mengenapi firman Engkau dengan kekuatan Roh Kudus Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami serahkan semuanya Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. So, dalam siri membina keluarga yang teguh ini, bapa mempunyai peranan yang penting. Keluarga yang kuat tidak berlaku secara kebetulan. Kedua-dua ibu bapa perlu memahami peranan dan pasangan mereka bersama-sama. Keluarga yang kuat adalah keluarga di mana setiap orang menjadi pengikut Yesus Kristus yang komited. Tetapi bagaimana kita boleh sampai ke sana? Bapa mesti belajar bagaimana memperkasakan anak-anak mereka untuk menjalani kehidupan mereka sebagai pengikut Kristus. Dalam erti kata lain, kita mesti belajar untuk memperkasakan anak-anak kita supaya yakin dan cukup mampu untuk membuat pilihan mereka sendiri untuk mengikut Yesus Kristus sebagai Tuhan mereka. Ibu bapa yang baik, selainlah mengajar firman Tuhan setiap hari, memiliki kewajipan untuk menuntun anak mereka melalui ajaran, didikan, disiplin dan memberi nasihat pada saat anak itu melakukan kesalahan. Tuntunan dilakukan penuh kasih, kesabaran, kelemah lembutan dan tidak dilakukan di muka umum sehingga anak itu faham
apa yang harus dilakukan tanpa membuat anak itu menjadi murka, tawar hati ataupun trauma dan kehilangan harga diri. Jadi ianya bukan dengan paksaan maupun dengan mendesak ketaatan. Mengapakah memperkasakan ini lebih penting daripada menggunakan kuasa atas anak-anak kita untuk mengikut Yesus? Menguasai mereka di dalam ketaatan hanya akan berkesan apabila mereka masih sangat muda. Ia cenderung menimbulkan kebencian, pemberontakan pada hari mereka cukup dewasa untuk membuat pendirian. Jadi itu tidak produktif. Memperkasakan mereka sebaliknya adalah menyediakan mereka untuk masa hidup berjalan bersama dengan Yesus. Jadi bagaimana kita bermula? Terdapat 3 cara. 3 cara bagaimana kita bermula dan menyediakan mereka. So, yang pertama, terlibat. Di dalam ayat 4, dan kamu bapa-bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Libatkan diri dengan berdoa. Malah sebelum kelahiran anak, anda boleh melibatkan diri dengan mendoakan anak ini. Kita boleh berdoa untuk kehidupan kecil ini mengikut firman Tuhan, agar anak itu membesar dengan cara Yesus membesar. Dalam Lukas 2 ayat 52, Yesus bertumbuh dengan hikmat dan besarnya dan dikasihi oleh Allah dan manusia. Dan teruskanlah berdoa untuk anak-anak ini dengan doa anak. Karena inilah doa yang tidak akan pernah kehabisan cara. Berdoa untuk anak-anak anda semasa mereka melalui berbagai peringkat kehidupan mereka. Libatkan diri dengan berminat dengan mereka. Setiap anak-anak adalah berbeza dan memerlukan perhatian pribadi anda. Ketahuilah keunikan setiap-tiap anak ini. Bolehkah anda menyenaraikan tiga kualiti anak anda? Dan apakah yang membuatkan mereka ini bersemangat? Apakah yang membuatkan mereka ini sedih? Jadi terlibat dengan minat mereka, saudara. So, seterusnya terlibat dengan membina hubungan yang kukuh dan komunikasi yang terbuka daripada muda. Masa daripada kelahiran anak-anak sehingga 12 tahun adalah tahun yang sangat penting. Membina saluran perbualan yang berkesan dan intim dengan anak adalah penting sebelum mereka mencapai usia remaja. Setiap kanak-kanak memerlukan masa ikatan tanpa mengira jenis personaliti mereka. Extrovert kah? Introvert kah? So, bina jabatan komunikasi. Pastikan jabatan ini mampu membawa berbagai-bagai isu kehidupan untuk anak ini bertumbuh menjadi dewasa. Seorang yang bernama Rosina Hedges, seorang college student, dia ikut konsert rock. Di sana dia melihat pergaduhan. Seorang pemuda dipukul sehingga cedera teruk. Tidak ada siapapun yang terlibat membantu. Keesokannya, berita memberitahu bahawa seorang pemuda telah meninggal dunia kerana cedera teruk dan tiada saksi yang tampil. Beberapa tahun kemudian, Rosina telah terlihat kemalangan jalan raya di mana kereta itu telah terbalik dan jatuh ke longkang. Rosina turun dan cuba untuk membantu bangsa, tetapi tidak berdaya. Namun Rosina ini tidak berputus asa. Dia menjerit sekuat hati untuk mendapat perhatian orang lain. Jadi orang lain itu mula datang dan membantu mengeluarkan mangsa yang tersepit di longkang itu. Pada hari berikutnya, keluarga mangsa itu datang pada Rosina dan mengucapkan terima kasih. Jadi Rosina bersyukur pada Tuhan kerana kejadian itu mengingatkan dia kejadian beberapa tahun dahulu di mana dia tidak mau terlibat sehingga menyebabkan kematian pemuda ini. Sekiranya dia terlibat dan tampil menjadi saksi, dia boleh memberkati kembali keluarga pemuda ini. Jadi saudara, kita perlu terlibat bukan saja antara bapa dan anak, tetapi juga pemimpin dan life group kita terlibat dalam kehidupan Kristian yang lain. Kita boleh terlibat seperti yang saya kata sebentar tadi dengan cara berdoa, membina komunikasi yang positif dan berhubung dengan minat orang lain dalam kumpulan. Karena saya percaya melibatkan diri ini adalah panggilan Tuhan untuk kamu dan saya pada hari ini. Dalam Ulangan 6 ayat 5,
Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap kekuatanmu. Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini harus engkau perhatikan, haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumah, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Haruslah engkau mengikatkannya sebagai tanda pada tanganmu dan haruslah itu menjadi lambang di dahimu dan haruslah engkau menuliskannya pada tiang-tiang pintu rumahmu, pada pintu gerbangmu. Jadi Tuhan memanggil kamu dan saya untuk mengajarkannya berulang-ulang pada anak-anak kita dan membicarakannya apabila kita duduk di rumah, apabila kita sedang dalam perjalanan, apabila kita berbaring, apabila kita bangun. Jadi saudara, sempena Hari Gawai dan Keamatan yang akan kita sambut ini, mari kita laburkan masa, luangkan masa untuk anak kita, untuk saudara-saudara kita, dengan berbicara sesuatu yang membangun, menasihati dan memberkati. Mulakan sesuatu yang baru dengan keluarga kita. Pada waktu perayaan Gawai, Keamatan ataupun waktu cuti-cuti sekolah ini, tekad untuk sesuatu yang baru, kumpulan yang baru ataupun projek yang baru untuk rumah Tuhan. Dan poin yang kedua, jangan marah. Di dalam ayat yang keempat, dan kamu bapa-bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Menjengkelkan adalah membuat sangat marah dan tidak sabar. Menjengkelkan bermaksud meningkatkan graviti sesuatu itu, meniup perkara di luar pertimbangan, terlalu dramatik dan terlalu sengit. So jangan kita mendorong anak-anak kita kepada kekecewaan sehingga rasa putus asa dan menjadi marah terhadap anda. Dalam Bible message dia meletakkan jangan kecewakan anak-anak anda dengan senario yang tidak menang. Okay? NLT juga meletakkan yang sebagai jangan menimbulkan kemarahan anak-anak anda dengan cara anda melayan mereka. Kanak-kanak memerlukan kasih sayang dan persetujuan ibu bapa mereka. Malah anak-anak secara semula jadi mendambakan persetujuan bapa mereka. Bapa-bapa, kata-kata dan tingkah laku anda terhadap mereka sangat penting. Oleh itu berhati-hati, berfikir sebelum kita bercakap atau bertindak. Jadi apakah cara kita yang salah menjengkelkan anak-anak kita kini? Kita silap dalam mendisiplinkan anak-anak kita, menjadikan disiplin itu sebagai hukuman. Disiplin sebenarnya adalah pembetulan daripada matlamat untuk melindungi dan membentuk hati anak kita mengikut cara Yesus Kristus. Disiplin bukan hukuman. Kita membuat anak-anak kita bertanggungjawab atas ketidakbahagiaan kita dan secara eksplisit memberitahu mereka demikian. Anak-anak kita menjadi saluran sasaran untuk kekecewaan dan ketidakbahagiaan pribadi kita. Kadang-kala kita terus bersikap keras dalam cara kita melayan anak-anak kita. Memikirkan itulah cara untuk disiplinkan mereka. Kita tarik balik rasa sayang sebagai satu bentuk disiplin. Dan kasih sayang Tuhan pada kita tidak pernah berubah walaupun dia mendisiplinkan kita, saudara. Tetapi kita membuat kesilapan dengan menarik kasih sayang kita sebagai satu bentuk hukuman. Kita mendisiplinkan tanpa amaran adalah seperti gunung berapi yang secara senyap nak meningkatkan tekanan dan juga meletup. Kita mendisiplinkan tanpa menjelaskan mengapa, tanpa menjelaskan akibat mengulangi tindakan yang sama. Kadang-kala kita ni menggunakan perbandingan antara adik-beradik sebagai cara untuk membuat mereka berubah. Sebenarnya ini menimbulkan rasa dendam dalam diri seorang kanak-kanak itu terhadap anak yang lain. Kita gunakan malu sosial, memalukan anak-anak kita di halayak ramai sebagai cara untuk membuat mereka berkelakuan ataupun belajar. Kita terlalu kristis dan buta terhadap emas yang di dalam kehidupan mereka. Kita hanya melihat kesalahan sepanjang masa. Ini sering berlaku karena kita punya piawaian yang tidak jelas. Kita beralih antara menjadi terlalu melindungi ataupun terlalu pasif. Apabila kita mengamalkan sikap pilih kasih di dalam kanak-kanak, kita juga punya matlamat yang tidak realistik untuk anak-anak kita, ataupun kita ni terlalu memaksa matlamat kita sendiri kepada anak-anak kita.
So apabila kita fikir kita sentiasa betul, apabila kita tidak pernah mengakui kesalahan kita sendiri. Jadi saudara, perkara-perkara ini adalah perkara yang sangat menjengkelkan. Perkara yang tidak sepatut kita lakukan pada anak-anak kita. Oleh itu saudara, kita harus menepasti perkara sebagai ibu bapa dan kita harus hentikan. Jangan terus tekan butang merah pada mereka. Poin yang ketiga, bangkitkan mereka dalam Kristus. Dalam ayat yang keempat, dan kamu, bapa-bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Bangkitkan mereka dalam Kristus. Bapa-bapa, jangan marah anak-anakmu. Sebaliknya, didiklah mereka di dalam didikan dan didikan Tuhan. Kita cenderung melakukan yang terbaik dalam menyediakan anak kita, keperluan fizikal mereka, kewangan mereka, akademik mereka. Tetapi seringkali kita gagal dalam fokus yang sebenar, dalam membesarkan mereka, yaitu di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Apakah maksud ini? Ini sebenarnya panggilan untuk kita menjadikan anak-anak kita murid Yesus Kristus. Matius 28 ayat 19. Karena itu pergilah, jadikan semua bangsa muridku, baptiskan mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka untuk melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu, dan sesungguhnya aku menyertai kamu senantiasa sehingga ke akhir zaman. Mengapa ini sangat penting? Karena apa yang kita lakukan sekarang mempengaruhi masa depan mereka. Amsal 22 ayat 6. Didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya, maka masa tuanya ia tidak akan menyimpang daripada masa itu. Apa yang kita lakukan dalam kehidupan Kristen muda mempengaruhi masa depan mereka. Oleh itu, marilah kita menjadikan bukan saja anak kita, tetapi Kristen yang masih muda menjadi murid Kristus dengan ajaran dan nasihat Tuhan. Sebab merekalah yang berpotensi untuk menjadi pemimpin masa depan yang akan menadui gereja dan masyarakat amnya. Karena kehidupan yang kekal tidak dapat dipisahkan daripada mengikuti Yesus Kristus. Yohanes 6 ayat 5-7. Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku dan oleh aku hidup oleh Bapa, demikian juga barang siapa yang makan aku akan hidup oleh aku. Anak-anak kita adalah makhluk rohani yang mempunyai badan jasmani. Destinasi kekal mereka itu sangat penting. Oleh itu, marilah kita mencipta peluang untuk anak-anak kita bertemu dengan Yesus, mengikuti Yesus sepanjang hayat mereka. Kesimpulannya, sukacita yang lebih besar adalah apabila anak-anak kita secara rohani haus akan Tuhan sejak kecil. Seperti Yesus pada usia 12 tahun. Dia berusaha mengenali Bapa surgawinya. Kerajaan Allah dalam milik mereka seperti anak-anak kecil ini. Oleh itu, saudara, marilah kita melakukan semua yang kita boleh untuk membenarkan anak-anak kita datang kepada Yesus walaupun pada usia muda. Bapa-bapa, kita perlukan kasih sayang yang sebenar daripada Tuhan dan respon yang baik untuk membesarkan anak-anak kita mengikut jalan Tuhan Yesus Kristus. Anak-anak anda memerlukan anda. Adakah anda bersedia? Terdapat aplikasi yang luas kepada ibu, kepada pemimpin di rumah Tuhan serta pemimpin dimanapun anda berada. So, bagaimana kita boleh mainkan peranan kita untuk memimpin orang di sekeliling kita kepada Yesus, menjadikan mereka murid Yesus. Pertimbangkanlah bagaimana anda menerapkan firman Tuhan dalam situasi anda. Ramai orang muda membesar tanpa bapa, walaupun mereka punya bapa. Oleh itu, mari kita semua bangkit menjadi bapa dan ibu rohani untuk membangkitkan generasi seterusnya mengikut jalan Tuhan Yesus Kristus. Berapakah ramai yang sanggup menyahut panggilan suci ini untuk membesarkan generasi kita yang akan datang, keluarga kita, di dalam gereja kita, di dalam komuniti kita. So, mari kita bersama-sama lebih kuat untuk memiliki roh yang berbeza dari dunia ini. Roh yang beriman pada Tuhan, roh yang taat pada Tuhan dan percaya pada Tuhan. Walaupun dunia di sekeliling kita tidak percaya pada Tuhan, tapi kita mau dengan iman yang ada membangkitkan generasi seterusnya di dalam rumah Tuhan Yesus Kristus. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami bersyukur kerana firman Engkau cukup mulia, cukup besar untuk kami hormati dan taat pada hari ini. Kerana firman-Mu dalam buku Efesus cukup jelas untuk kami percaya dan mengenapi firman Engkau. Kerana Engkau-lah Bapa yang memberikan kemenangan dan mengangkat generasi baru untuk semua bangsa menjadi murid-Mu dan dalam ajaran dan nasihat-Mu.
Tuhan Bapa, Engkaulah yang telah diberikan segala kuasa di bumi dan di syurga. Kami juga berdoa supaya Engkau menyatakan kasih karunia-Mu pada jemaat-Mu. Saat mereka menghadapi kesukaran dalam kehidupan mereka, Engkau akan menghulurkan tangan-Mu dan memberikan pertolongan pada mereka, Tuhan. Dan terkesan dengan ekonomi di sekeliling mereka, Tuhan. Ada yang menghadapi kesakitan dan penyakit, Tuhan. Kami berdoa supaya Kau membawa penyembuhan untuk mereka, Tuhan Yesus. Tuhan, kami berdoa supaya masa-masa perayaan dan masa cuti yang akan datang ni Bapa, Engkau Allah yang berserta dengan mereka, Tuhan. Dan supaya mereka menjadi bapa kepada anak mereka dengan pimpinan Roh Kudus Engkau, Tuhan. Dan mereka menjadi saudara yang memberkati saudara yang lain, Tuhan. Apabila mereka berjumpa dengan sanak saudara mereka lain, Tuhan. Kuasa Engkau bersama dengan mereka, Bapa. Dan kehidupan mereka, Tuhan, mereka dapat memberkati orang lain, Tuhan, semasa perayaan ini, Bapa. Dan kami percaya, Tuhan, Engkau Allah yang memelihara umat Engkau, jemaat Engkau sepanjang perayaan ini, Bapa. Sepanjang cuti sekolah ini, Bapa, Engkau membangkitkan, Tuhan, generasi yang baru, yang taat pada Engkau, Tuhan, yang melakukan kehendak dan tujuan Engkau, Tuhan. Terima kasih, Bapa, untuk pagi ini, Tuhan, biar Kau memberkati jemaat-Mu, gereja-Mu, setiap mereka yang telah mendengar firman Engkau ini, Tuhan. Kami serahkan semua itu, Tuhan, dalam anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Jadi, terima kasih kerana telah setia menyertai kebaktian online kita sehingga akhir. Jadi, sekiranya anda terdolong dengan firman ini, anda boleh share link ini dengan keluarga anda ataupun kawan-kawan di tempat kerja ataupun jiran di tempat anda tinggal. Jadi sekian, terima kasih. Tuhan memberkati semua.